Salam sejahtera dan selamat datang ke channel Syah Shirley MK. Sebiasa korang bersama Syah Shirley, dan kali ini saya nak buat video pasal mask acne. Mask acne adalah jerawat yang terhasil daripada pemakaian topeng muka. Sebab pemakaian ni kita telah mengamalkan norma baru di mana kita wajib untuk memakai topeng muka. So hasil daripada topeng muka tu, akan ada setengah orang dia mendapat jerawat break up daripada hasil daripada pemakaian topeng muka tu. Dia sama ada korang pakai, ada orang dia pakai sekejap je dia dapat acne, jerawat. Ada orang yang dia terpaksa bekerja yang dia kena pakai acne, dia kena pakai topeng tu seharian. Jadi selepas dia pemakaian topeng tu, dia akan start ada breakout daripada pemakaian sehari ataupun 2-3 hari selepas itu. So sebenarnya benda mask acne ni adalah berasal daripada ada acne mechanica. Acne mechanica ni dia adalah jerawat yang terhasil daripada geseran topeng muka dengan kulit muka kita, disebabkan oleh yang telah menyebabkan iritasi kat muka kita dan telah mencederakan muka kita. Sebab muka kita ni dia ada skin barrier. Skin barrier ni adalah pelindung muka kita yang melindungi, yang lock, yang simpan kita punya moisturizer kat muka kita ni untuk memastikan muka kita ni hydrate. So bila skin barrier kita rosak, so dia telah merosakkan protection dekat muka kita, and hydration yang dalam muka kita pun dia keluar, rosak. Ada cakap dia tak dapat lock, so kita punya kulit rosak, and iritasi dekat muka kita ni telah menyebabkan pengeluaran sebum oil. Sebum oil, di mana sebum oil ni dia bila dia mengeras dekat kita punya clogs ni, dia bila kulit kita rosak lah, kita gigi rosak kan, dia akan clog kita punya pore. So yang sebum tu dia menghasilkan sebum, and then sebum tu dia boleh mengeras dekat kulit kita, dekat pore kita tu, and akan menyebabkan pembiakan jerawat, pembiakan bakteria lah yang akan lama-lama menyebabkan jerawat tu naik. Itu adalah faktor utama kenapa bila kita pakai mask, jerawat kita akan naik. And untuk menyelesaikan benda tu, sebenarnya dia ada beberapa penyelesaian. Penyelesaian pertama adalah bila kita pakai topeng pakai buang tu, seperti nama dia, topeng pakai buang, kita kena pastikan kita selalu pakai. Bila kita pakai satu kali topeng tu, kita kena buang. Macam kalau orang kerja satu hari tu, so peluh-peluh semua tu, kalau yang sebaik-sebaiknya lah, sebaiknya lah kita buang lah topeng tu. Dia macam kita tukar lah, macam tengah hari kita rehat kan, kita tukar lah topeng baru lagi lepas rehat tu. Sebab itu adalah untuk faktor kebersihan topeng tu sendiri. Sebab bila topeng tu terlampau terdedah dekat lain, bila kita buka kan, kita letak tak mana-mana tak, kotoran lain yang akan menyebabkan masalah lagi ke kulit kita, yang akan menyebabkan penyebaran bakteria lagi di muka kita. So topeng muka yang pakai buang tu, korang buang je, jangan recycle. Bila dah pakai buang tu, dah pakai tu, buang je. Jangan recycle balik. Bila kita recycle, kita semula pakai balik benda tu, dia akan menyebabkan antara salah satu faktor yang menyebarkan bakteria di muka kita. Untuk topeng muka yang jenis kain pula, yang jenis fabric, di mana selalu kita pakai jenis fabric supaya kita boleh cuci semula, kita kitar semula kan. So untuk yang jenis fabric, korang kena pastikan korang memakai jenis fabric yang lembut. Yang sangat direkomen oleh orang ialah pakai sejenis fabric yang jenis silk. Silk tu adalah sutra, daripada kain sutra, sebab dia adalah kulit, dia lembut kepada kulit kita, supaya dia tidak boleh mengurangkan pergeseran di muka kita. So sangat digalakkan untuk membeli yang jenis fabric sutra ni. So dia tidak akan merugikan pergeseran lah dekat muka kita. Cara kedua untuk menyelesaikan masalah ini adalah bila muka kita dah start break up disebabkan topeng muka kita, itu elakkan exfoliate. So bila masa begini terjadi, kita kena fokus on mengubati kita punya jerawat. Kita kena pakai pencuci muka. Dia ada dua lah, sulfur dengan silicic acid. Dua-dua ni dia gentle untuk tolong kita meredakan kita punya inflammatory, apa tu, untuk menenangkan muka kita lah, supaya untuk mengelakkan dia tidak menjadi teruk, untuk reduce kita punya jerawat. So penting untuk mencuci muka pada masa kita ada acne break up, and pemilihan kita pencuci muka adalah based on silicic acid dan sulfur. So bila time macam ni, kita kena elakkan retinol dengan benzoyl acid. Dua-dua benda ni adalah ubat jerawat yang, apa orang cakap, ubat jerawat yang agak kuat lah untuk kulit kita. Jadi time ni kita kena elakkan satu jenis tu lah, yang tak kisahlah produk apa pun yang ada benzoyl oxide dengan retinol, kita kena elakkan pada masa ni. Kita fokus on produk yang ada salicylic acid dengan sulfur. Kita fokus time tu untuk buang jerawat tu je. So bila time macam ni,
kita kena elakkan juga satu benda di mana kita pemakaian foundation. So foundation ni bila kita pakai foundation, lepas tu kita pakai topeng lagi dengan kita punya acne, tentu dia akan menambahkan lagi kita punya jerawat. Apa yang cakap, dia akan menambah clogging our pore. Dia akan menyebabkan kita punya producing sebum tu jadi makin teruk. So sebagus-bagusnya bila kita dapat mereka, kita elakkan juga kita punya foundation. Cara yang ketiga adalah moisturizing. Moisturizing. So bila kita punya kulit dah rosak, skin barrier kita dah pecah, orang cakap rosak, irritated dengan disebabkan pergeseran topeng kita, kita kena fokus on apa? Moisturizing. Moisturizing ni supaya kita, so bila skin barrier kita rosak kan, dia dah tak dapat nak lock kita punya hydration. So sebab tu kita kena pastikan muka kita sentiasa moisturize. Semada kita kena banyakkan minum air untuk pastikan diri kita sentiasa ada fluid. And semada kita pakai moisturizer, pastikan diri muka kita moisturize selalu. And ya, macam tu lah. So ada satu kajian di mana sesiapa saja yang ada masalah jerawat sebelum ini pun memang orang recommend untuk meletakkan, untuk perbanyakkan dia punya moisturizing. Tak kisah muka korang kering ke, berminyak ke, memang korang kena wajib pakai moisturizer supaya dia dapat apa macam di bila muka kita cukup moisturize, dia tak akan ada masalah kekeringan lah. Sebab bila makin kering kulit kita, makin kering kulit, kering kulit kita, dia akan menghasilkan lebih banyak sebum, which is dia akan merosakkan kiranya kulit. Kiranya kita macam kita tak ada, macam sekarang kita ada topeng biasa kan, topeng biasa yang bukan silk, silk punya, yang bukan jenis sutra punya, kita tak ada yang tu. Kita pakai juga apa yang ada. Benda yang terbaik kita adalah pakai yang Vaseline tu. Vaseline tu, kita pakai Vaseline tu. Vaseline tu kan dia kan macam licin kan. Vaseline tu dia sangat baik untuk kita mengelakkan, untuk menambahkan softness dekat muka kita. Bila kita pakai mask macam ni kan, macam ni, kita pastikan kita sapu Vaseline. Tak payah terbang sangat. Kita rasa pun nipis di kawasan kita yang apa, line mask tu, untuk mengelakkan pergeseran. Kita boleh letak lah satu layer nipis Vaseline. Tujuan dia adalah untuk mengurangkan pergeseran antara kulit kita dengan topeng muka, which is akan menolong muka kita daripada bertambah rosak. So itu saja pengesian daripada saya. So terima kasih kerana mendengar penjelasan saya, sebab surrounding saya ni sangat-sangat sibuk dengan kereta lalu lalang. Jadi itu saja daripada saya.